Orang cakap aku main game ni aku punya posture teruk. Orang cakap aku main game aku punya posture teruk. So aku nak kena cari kerusi lah konon. Nak donate ke? After the initial mobile war on the Western Front, holding on to captured ground proved to be a challenging task. Front lines combines conquest and rush. Kau nak pergi medik ke? Aku baru tuang air, dah nak habis. Peram je. Kau mati kena debris. Kau nak share voice tak? So orang boleh dengar apa kau cakap. Tengok aku ke? Aku tengah loading game tu, chill. Cheese man. Alah, faham-faham lah. So, mungkin aku tukar router aku kot. Aku pakai router AC1900 lah. Dulu aku pakai AC 223, tak salah aku. Okay, aku dah masuk. The enemy has defused objective butter. Alright. So, spawn di mana? Kau pakai apa? Oh tak, pakai apa? The enemy has defused objective butter. Alright. Sabar. Aku tak nak main ni. First time. Buat apa ni? Tak. Lantai. Sami Saini. Dah. One down. Ada orang kat sini. Ada orangnya. Dalam rumah tu, dalam rumah. Alright, down. Tapi game ni 3 jam eh. Jam aduh. Aku I don't have that kind of time. We have taken objective Atlas. Doh. Squad leader doh. Thank you. Oi oi oi. Ada apa? Pantan. Baru nak ni. Revive. Cantik. Ni dah habis. Revive ke? Tak ada. Okay lah. We have armed objective.
Ah, setan. Kalau aku kalau tu dekat dia, aku simpan ni controller saya dekat TV. Damn it. Lagu intense. Ni last ke? Tak kan? Lagi dua kan? Oh. Ada orang kat dalam. Alright, ah shit. Drive. Thank you. One. Oh, easy, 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 easy. Ah, dia tadi. Ah, the nearby me. Ah, lah, Mary mati. SKZ bunuh aku juga. Faham, medik. Kau sebelah aku, Yosho. Nak bunuh juga. Nak bunuh juga. Device dulu, please. Ah, setan. Kau mati. Medik pun cantik tu. Drum it up. Setan lah. Dark revive. Sebelah kau je. Sebelah aku. Sebelah aku. Empat puluh. Janganlah. Belum ready, sure. Alah, sial. Aku pukul orang dengan spike club. Kau yang tahu daripada mana sahaja dia berlaku.
Boleh tak? Ah, setan. Alah, asal lah. Lagi tiga je. Hai. Start balik. Tak apa. Akai medik, akai. Akai medik lah, mana kau? Jauh gila apa kau spawn? Hostel, aku dah buka spawn. Aku dah buka. Dah. Yang bilik aku tu yang korang tu. Aku dah buka. Ya, tiga katil tu. Ya, tiga katil. Ah. Buka apa mana? Hotel. Aku buat hotel. Tak kira kepala. Dia macam 3 1 malam about nak hola. Siang 90 lebih kot. Pasal aku nak ambil yang kat Tedomo tu. Tapi masalahnya is dia macam apa? Entah, pada aku macam aku takut macam tak ada makan kau. Aku takut macam tak ada support ah. Tak ada support. Faham macam kira jauh ber. Ya, front line. B ada orang kat belakang wall mana aku mati tu. Ni kau kena push back balik so. Kau ada flag kan? Ramai alam. Ramai. Ya baik. Ya boy. Tu SKZ bunuh aku lagi. Aku rasa I'm not an effective medic kan tadi. So kau rocket gun. Masuk lah korang. Buruh dah. Boleh. Mana kau mati? Kau tengok yang SKZ sniper kima 75 kill 19 ni. 19 death. Hex lah. Saya ingat lah. We are being pushed back. Kita pergi kat point lah. Just to ambil.
objective Charlie. Tapi kalau orang push all the way, orang menang lah. Macam catching eh. Kalau orang besi ke tengok. Orang buat apa je. Flag gun tu, flag gun. Eh ramai sah dalam tu, macam semut sah korang. Siapa? Tu, kau ni negatif lah kau ni. John, it's on the defend the objectives. Handgun je. Kau cheating sah dia ni. Pelak pantat. Tapi dia tak mati. Oh, okay, dia mati. There you go. We have defused objective butter. Megawati eh. Enemy coordinates have been sent to our artillery. Oi. Kau tak ada bunuh kita macam senang gitu. J'ai une mitrailleuse visuelle. Enemy coordinates have been sent to our artillery. Raba. Revive please. Revive. Yeah, thank you. Salty. Apa dia? Ha? Sakit hati? Haki? Ha? Tak lah, mah. Wasis, dia orang cakap dia sakit lah. Eh, mak aku masuk bilik. Alright. Doi, bravo doi. The enemy has armed objective button. Tadi dah menang, sekarang dia kalah. Dah defuse, aku dah defuse. Dah, dorang pelan lagi, bravo. Dorang pelan lagi, bravo. Ya, tapi dorang tengah pelan bravo ni. Apa kena buat? The enemy has armed objective butter. Sekarang aku rasa dorang yang main threat is yang ni lah. SKZ ke. Kalah nampaknya.
Aku pergi ni. Jadi. For the box lah. Tengok yang SKZ tu. Main bagus-bagus pun tak ada keluar kat sana. Amira dia. Screenshot dia. Eh, main biasa tu. Main biasa lah. Stress lah. Aku nak kena mati ni Henry aduk. Udah 12 orang aja. Okay, yang handball tu join kita. Tapi SKZ dah quit. Yes. Who's that Pokemon? Nak menang. Degil. Ni siapa? This Amirul duduk terkangkang ke apa tu? Sial. Dah join. Tapi aku baca online orang pun macam komplain pasal Battlefield 1. As some people are not happy that macam tak banyak game lah. Macam tak banyak tembak, sorry. Yes. Macam in World War 1 ni tak banyak tembak. Macam in general, there are not a lot of guns in World War 1. Habis orang suka complain, like it's not Battlefield 4. It's not like Battlefield 4 where ada banyak banyak tembak, ada 121. Yelah. Itu aku agree lah, Battlefield 4 memang havoc lah. Aku masih ingat yang apa map bodoh tu. Yang kat dalam jail. Dalam the indoor yang map ay, ada banyak jail cell tu. Kau tu stress lah tu main. Metro. Tapi sekarang masalahnya aku nak join game kau. Okay dah boleh join. Tadi aku tak ada priority ni.
Tukar. Standard lah. Sekarang ni aku nak yang kukri yang dagger. Aku ada satu je sah puzzle piece tu. Aku punya sawtooth knife tinggal satu. Aku sawtooth tinggal satu. Yang apa? Batek aku lagi dua. Aku lagi dua. Aku nak kukri je. Macam cool kan. Tapi saber macam fun je kan. Tapi entahlah. Sabar. Kau tahu aku bikin apa kalau kau kalau kau nak apa? Kan dah lupa nak cakap apa. Lupa nak cakap apa. Banyaknya parti. Okay. Lah, dah kalah. Kau dah land belum? Kau dapat land time? Alright. Apa bezanya? Kau nak Delta ke nak Echo? Aku ada dua sniper dah bunuh. Ah, whatever lah. We are losing objective Charlie. Charlie. Delta kosong tu. Hello. Aku di Delta. Artiglieria individuata. Delta clear. Aku sempat lagi nak aim kat orang. Down. Hello. Ui. Bawa tu pan. Ambil tak ada. Ni kira actually boleh menang ni. So kita dah ambil 3 kan. Oh, orang. Oh, ada sentry kit. Ada sentry kit. Sentry kit is available near your location. Ambil lah, bagi.
spawn dekat aku lah. Sangat dah je echo apa? Jom, tiga echo. Apa aku kisah, aku sentry tu. We are losing objective Duff. Alright. Mati. Multi kill. Sentry tu. Kita dapat echo. Kita protect dia. We have taken objective Edward. Dia pun nak ambil. Kau ada effect. Left aku tu. Boleh. Kalau kau pakai medic, aku boleh bila boleh kau. Kau left aku tengah sikit ni. We have taken objective butter. Aku mati kena rocket gun. Best. Dah. Jom. We are losing objective battle. We have lost objective Edward. Sialah, buat tadi sedap. Sali dora. Assaltatore nemico, facciamo attenzione. Tak, aku dah sekali. Sekali. Apa? Ada info. Tak ada. Kau dah jual. Tak, aku tak ada langsung. Aku main Battlefield 4 tapi kat PS3 at the time lah. Okay lah. Oh, betul. Jangan masuk dekat. Aku ada flash. Aku ada main. Semua kat belakang kau. Dalam tu banyak. Tapi aku dah bunuh, I think about 3 in one shot. We have lost objective butter. We are losing. Bullet. Come on guys. Masih boleh menang sih. Like tank ya.
We have taken objective Russia. Tak. I need your help. Gunner. Yalah, nanti aku akan mati. Yes. We have lost the langgar aku. Op. Setan. Kalau bang langgar aku dia mati. Lepas tu aku punya shit. Kalau bang yang live tinggal berapa je? Tinggal 7. Apa tu? Ada light tank. Yes, sir. Dan ni dapat. Saya tak main dah. Lagi satu ada. Macam salty lah malam ni. Besok kerja. Tapi kalau ballroom blitz okey lah. Pasal aku tengah duduk kangkang. Kan aku cakap kerusi aku. Ya saya. Tengok balik lah. Mati. Sekarang masalahnya aku stuck kan. Eh doh, aku stuck. Tali. We have taken objective apples. Tali. Tali kira. Tutup pintu. We have taken objective butter. Ah, salah. Aku tak boleh keluar. Mantaplah glitch. Sebab aku yang tank masuk bawah tanah. We have taken objective. Ah, baguslah. Jom. Masuk bawah tanah. Nanti kau tengok balik video bodoh ni. There, first aid. Battery 4, battery 1, sama lah. Sentry. Sentry kit is available near your location. Top gate. Ya, Alpha pula hilang, setan lah.
tepi. Tepi. Yang tak boleh keluar gate pula. Setan. We have lost objective apples. Ah, sekarang baru boleh. Miracle pass for you. Habis pasal aku keluar gate, Charlie kena ambil. Saya ingat tu. Dark lah kau. Ada satu orang kat Charlie. We have taken objective Duff. Taken the objective. Dah, aku dah bunuh, aku dah bunuh. Ada kuda going towards... Bravo kot. Alpha tak ada orang ambil. Ambil Alpha tak? Duck, do your thing. Pada bravo dah, okay. Aku going to Alpha. Cannon kot. We have taken objective Edward. I can help you. You won't. I can fix him. Oh, crap, Alpha. Hey, wow, thanks, dynamite. Satan. First aid, take it. I'm not here. Got it. Bagus, aku nak kasih. Mana bos? We have lost objective Edward. Well done, boys. Kau ni orang tembak-tembak. Enemy mana? Kita jaga Charlie lah. Kau ni sana? Hello. Kuda. Kuda going around. It's an enemy horse rider! Kena langganan kuda. Kuda kaki sakit kot. First.
Oi, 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 oi. Ada orang kat. What? Right there. First aid. Thank you. Hi. Yes, base camp. Kau kita nak kena jaga Farah ya. Woi, mah landship bunuh aku. An enemy airship is en route. Kiu cepat fu. Dak. Oh dak. Senyap ke? Eh, ada orang kat an enemy airship has arrived. Ada pilot tersendak kat Charlie. Ada pilot tersendak kat Charlie tadi. Halfway there, we have the upper hand. Masih kat bumbung. Tak apalah. Tembak aku tu. Dah tak hilang. Dia tu dah letak. Dah tak hilang lah. Sebab dia kat sana. Dia pun nak mati. Ya, Alpha Bravo. We have lost objective apples. All objectives lost. Three minutes. Right there. Bravo dapat. Tiga-tiga aku dapat. Hello. That's first aid for you.
We have taken objective butter. Where's some first aid? Do you alpha? Need ammunition! No, flag gun. Dah mati, dah mati. Ada kau? Dalam. We control all objectives. Yeah. Losing objective Duff. They're hitting us hard! Don't let them take the objective! Just about activity, I think. Ni last eh? Last. Ah, kau dah nak out? Ah? Aku last. Last game. Yo. Lepas ni, lepas ni. Nak tidur. Eh, aku dapat level up je. Tu tak dapat. Kau ni dominate gila sah game ni. Macam tak fair pula. Empire's Edge lah. Empire's Edge lah. Ni mana tu lah? Ya ada ada banyak ni ya. Oh. Kalau kita selalu ribut kat E ya. E ya yang E. Terbang meh. Terbang, terbang aku. Front.
Dah, aku dah kat dalam kawasan. Yeay. Atas aku ada ni. Hai, sakit. Hai. Dia tak tembak? Tak apa. Tapi dia sangat bunuh satu. Tapi dia keluar, tapi dia keluar. Dia keluar. Setan, habis dia mati. Habis, kau tengok. Habis D tak orang ambil lah. Syaitan. Ambil lah. Jom. Ada free ni tak nak ambil. Kau tengok, team kita. We have taken objective Freddy. Tutut. Berani dia nak ambil ni. Kita punya point. We have taken objective Charlie. Hey, golf, golf, golf. Orang ambil golf tu. And spare! Spear. Kau tengok tu ada dua orang kat golf tak ada orang ambil. Ah ni aku cerita kalah. Game dia dah buat sah. Aku ambil G. We have lost objective apples. Feindlicher Transport an Sicht. Transporter, definitiv feindlich. Kan ada delay. Da, mati. Erste Hilfe, greif zu, Mann. Da, aber Gott. Soll ich seine Wunden versorgen? Hier, Mann, erste Hilfe. Hat noch keine Alarm, was? Transporter gesichert. We have lost objective Freddy. Warten Sie zurück!
Transporter gesichtet. We have taken objective Edward. Dah ada dua orang kadang kereta mati. Apa kereta? Ada orang kat golf, ada orang kat golf. Konnichiwa, Tsumiya. Oh, dah mati. Ada orang. We have lost objective Edward. Feindliches Flugzeug gesichtet. Feindlicher Soldat! Da! Komm her. Delta, ram mal durch. Belum lagi kot. Tunggu-tunggu yang ni lah. Tak boleh join pula. Fail to join server. Unknown error occurred. Oh dah, tengah join lah. Tak join ke tak? Okay.
Baru start. We have taken objective butter. Ni kenapa ni budak ni? Ya, aku baru start. Allah, korang ni. Belum ready. Aku pun nak tembak driver. Not my luck lah. Oh well. Ayo. We have lost objective Edward. Esok lah. Heavy vehicle defensive. Enemy medic sighted. We have taken objective Duff. Pernah letak roti kat lantai. That's a tank. Kenapa aku dengar bunyi mesin gun? We have lost objective Duff. Kiwa, macam mana bomber bunuh aku? Dark, dark. Kerja kau tu. Ada red. Delta, delta. Camper semua kat luar di tu. Lepik kan? Inilah. Losing objective Ed. Alright. Tapi aku dah bunuh sniper kat apa? Kat windmill tu. That's objective!
We have lost objective Duff. Objections are lost! The enemy's overrun us! Yeah, be at Rambia. Eh, ni yang burn ni ikut kita duk tadi. Sabar kawan kau. We have taken objective butter. Kau tak ingat dia kat parti ni. Delta. Baik. We have lost objective butter. We have taken objective Charlie. We have lost objective Edward. Buona. Objective Duff. Objective Duff. Look up, bomber. Right. We have lost objective Charlie. Ekima. Tak, aku tak faham ni. Kita ada medi kan? Tak revive pun. Ah, ambil kau. Thank you. Lambat gila saya revive dia. We have lost objective Edward. Dia bunuh aku, cantik. Tengok mana.
deserve it. Aku. Tuh, aku tengok. We have taken objective Edward. We have lost objective Duff. Ada tag tak? Mana? Kau kat mana? On the way, yeah. We have taken objective Charlie. Halfway there, the enemy has the upper hand. Vehicle's wonky, can you fix her? We have taken objective Butter. Mana tank tadi? We have lost objective Butter. Why turn again? Enemy plane! Objective apples. We have taken objective Edward. We've overrun them and taken the objective apples. Kau tak gila tak aku. Ai, asal kau langgar aku.
Asal kau langgar aku, setan. Jangan, jangan. Kau tahu aku yang friendly kapal terbang? Dia pergi ikut belakang aku dekat sangat. Habis aku dan dia sangkut. Aku dah tumbuh orang. We are losing objective Charlie. That's an enemy medic. Hey, there, medic. We have lost objective Charlie. Aku tengah tak cari dah tadi. Salty ni mak. Akan. We have taken objective dark. Alright, bubble cream. Ni boleh menang tu. Gila apa ni heavy tank? Dah susah gila dah bunuh dia. We have taken objective butter. Objective taken. Hey, sini ramai. Objective dark. We have taken objective Charlie. We have lost objective dark. Kawan kau ni yang burning ni patut buat aku burn lah. Hah? Dia spawn kat aku. Okay lah. Lepas tu belakang aku ada orang tengah tembak aku tau. Dia terus keluar. I no comment lah. Kat apa? We have lost objective Charlie. Taking the objective. Take it back.
Cuma aku kena mati ni Henry eh. Yang ni Hiroki ni. Yang kalau duduk Foxtrot sana kenapa? We have lost objective Duff. We have lost objective apples. Someone patch me up. That's it, really, my boy. Thank you. Close game, Sandy. Hold up. Close game. We have taken objective apples. The objective. Good work. Bravo. Okay, bravo. We have lost objective Charlie. Doctor, the objective is lost. Hi, gonna empty. Bang tak aku. Baik, Alpha pun nak hilang. Ambil cari lah, jangan snipe. Kau tengok. We have taken objective Edward. We have lost objective apples. Losing. Tak pakai lah. Saya dead. We have taken objective apples. Kena bunuh dengan heavy tank. Bestnya masih boleh menang. Macam mana menang? We have taken objective Duff. Dah kalah tu.
Okay, sama.